Keluh resah pegawai perkhidmatan pendidikan sentiasa didengari dan hari ini Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah mengumumkan tiga khabar gembira kepada golongan berkenaan sempena perhimpunan khas bersama seluruh warga Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia NUTP. Jadi untuk laporan lanjut kita terus saja bersama Siti Aisyah Cik P di sana, silakan. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Berlintas langsung di Menara Matrek sempena perhimpunan khas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bersama dengan seluruh warga NUTP baru sahaja berakhir sebentar tadi. Ingin saya kongsikan sedikit intipati ucapan Perdana Menteri sebentar tadi, iaitu kerajaan sentiasa mengambil serius kebajikan setiap ahli keluarga Malaysia bagi memastikan tiada siapa yang dipinggirkan, termasuk guru-guru sebagai pendidik bangsa dan negara. Oleh yang demikian, kerajaan telah meneliti tiga permohonan NUTP, iaitu pertama, guru besar grade DG48 khas untuk penyandang telah diturunkan sebagai guru penolong kanan atau guru biasa di sekolah rendah apabila dinaikkan pangkat ke grade DG52 dan DG54 secara time-based berasaskan kecemerlangan TTBK. Grade guru besar dan guru penolong kanan di sekolah rendah ditingkatkan sehingga ke grade maksimum DG54. Pelaksanaan ini akan menaik taraf grade hakiki bagi jawatan guru besar dan guru penolong kanan serta membolehkan mereka yang telah dinaikkan pangkat ke grade lebih tinggi kekal di jawatan tersebut sehingga grade DG54. KPM juga sedang mengkaji struktur penjawatan guru besar dan guru penolong kanan sekolah rendah melalui cadangan modul sekolah dengan penetapan grade fleksi sehingga DG54 bagi memastikan kedudukan pentadbiran sekolah sentiasa terpelihara di samping mengekalkan keharmonian dalam kalangan warga sekolah. Kedua, pegawai perkhidmatan pendidikan PPP grade DG48 diberi peluang untuk dilantik sebagai guru penolong di sekolah rendah. Justeru guru penolong kanan di sekolah rendah tidak hanya terhad kepada grade DG44 sahaja. Selaras dengan keputusan pertama, guru penolong kanan yang telah dinaikkan pangkat grade yang lebih tinggi kekal di jawatan tersebut sehingga grade DG54. Ketiga, laluan kerjaya guru cemerlang di sekolah rendah diperluas sehingga ke grade DG52 dan DG54. Ini kerana 90.68% guru sekolah rendah telah pun berada di grade siswaza. Peningkatan grade jawatan guru besar dan guru penolong kanan ini akan memberi faedah secara langsung kepada seramai 2,047 pegawai perkhidmatan pendidikan di seluruh negara. Baiklah Miza, itu saja saya kira yang dapat saya kongsikan di Menara Matrek sempena perhimpunan khas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bersama seluruh warga NUTP di Menara Matrek ini. Sekian dulu, silakan Miza di Angkasa Puri.